Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kes pembunuhan tragis seorang pelajar kolej di kediamannya di USJ 2 Palang 1 Subang Jaya pada Ogos 2025 telah mengejutkan negara dan meninggalkan persoalan besar mengenai motif serta identiti pelaku. Kronologi kes ini bermula dengan penemuan mayat mangsa dan berlanjutan dengan siasatan terperinci polis yang sedang giat dijalankan. Mangsa Nur Nadia binti Muhammad Johari merupakan seorang pelajar semester tujuh program Diploma Sains Komputer di Kolej Profesional Mara Beranang Selangor. Ketika kejadian mangsa sedang menjalani latihan industri di sebuah syarikat yang terletak di USJ. Segalanya bermula pada pagi Khamis, 14 Ogos 2025 apabila mangsa yang berusia lingkungan 20-an ditemui dalam keadaan yang amat mengejutkan di kediaman milik keluarganya itu. Sekitar jam 11.55 pagi, bapa mangsa telah menemukan mayat anak perempuannya itu tergantung pada kipas siling di ruang tamu tingkat atas. Penemuan ini segera mencetuskan panggilan kecemasan kepada pihak polis. Ketua Polis Daerah Subang Jaya ACP Wan Azlan Wan Mamat berkata pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian itu daripada bapa mangsa yang menemukan anak perempuannya dalam keadaan sedemikian. Pasukan forensik tiba di lokasi kejadian dan menjalankan pemeriksaan rapi. Pihak polis mengambil langkah berjaga-jaga dan mengklasifikasikan kes itu sebagai kematian mengejut, sudden death sementara menunggu siasatan lanjut. Laporan awal juga mendapati mangsa yang tinggal bersama kakak dan sepupunya disahkan berada di rumah seorang diri semasa insiden itu berlaku manakala ibu bapa mereka menetap di Kota Kemuning, Shah Alam. Titik perubahan dalam siasatan berlaku selepas proses bedah siasat diselesaikan di Hospital Serdang. Keputusan bedah siasat yang dikeluarkan beberapa hari kemudian telah menolak sama sekali teori membuat diri pakar patologi mengesahkan bahawa punca kematian sebenar mangsa adalah disebabkan oleh cekikan manual iaitu manual strangulation yang boleh membawa kepada pendarahan serius di sekeliling tulang leher penemuan ini jelas menunjukkan bahawa mangsa telah dibunuh terlebih dahulu sebelum mayatnya digantung pada kipas siling tindakan menggantung ini jelas merupakan usaha licik pelaku untuk mengelirukan siasatan polis berikutan penemuan forensik ini kes itu secara rasmi diklasifikasikan sebagai bunuh di bawah seksyen 30 dua kanun kesiksaan Sejak pengesahan pembunuhan, pihak polis Subang Jaya telah melancarkan siasatan menyeluruh untuk memburu suspek. Sehingga November 2025, polis telah mengambil keterangan daripada sejumlah 32 individu yang berkaitan termasuk ahli keluarga, rakan rapat dan kenalan mangsa. Walaupun tiada tangkapan rasmi dibuat setakat ini, siasatan terperinci mendedahkan beberapa petunjuk penting. Polis mengesahkan bahawa tiada laporan harta benda hilang di lokasi kejadian sekaligus menolak motif rompakan. Selain itu, siasatan turut men nolak unsur jenayah seksual dalam kejadian ini. Dengan tiada tanda pecah masuk dan ketiadaan motif harta benda, fokus siasatan kini menjurus kepada kemungkinan besar bahawa suspek adalah individu yang dikenali oleh mangsa mungkin seorang yang mempunyai akses atau dibenarkan masuk ke rumah tersebut. Siasatan juga memfokuskan kepada pemeriksaan rakaman kamera litar tertutup CCTV di sekitar rumah mangsa dan telefon pintar milik mangsa. Semakan juga mendapati mangsa tidak mempunyai teman lelaki. Sementara itu, seorang jiran mangsa mendak Kediaman itu jarang berpenghuni dan kelihatan kosong pada kebanyakan masa. Dia telah menyewa di kawasan tersebut sejak setahun lalu, namun tidak pernah bertegur sapa dengan penghuni rumah terbabit. Keluarga mangsa juga hanya datang sekali-sekala untuk membersihkan rumah. Setiap kali keluarga berkenaan pulang ke rumah itu, mereka dikatakan terus memakir kenderaan di dalam kawasan rumah dan jarang dilihat keluar. Menurut jiran mangsa lagi, tiada sebarang tanda mencurigakan atau bunyi pelik sebelum insiden berlaku. Kawasan perumahan itu juga terletak berhampiran jalan besar yang sentiasa dipenuhi bunyi kenderaan lalu lalang menyebabkan sebarang kejadian luar biasa sukar disedari penduduk sekitar. Pada 31 Oktober 2025, pihak keluarga mangsa akhirnya membuat hebahan mengenai pemergian Nadia di media sosial Facebook. Seorang individu bernama Ina Menen dilihat memuat naik gambar Allah Arham bersama caption Justice for Nadia. Menurutnya, sehingga kini mereka masih belum dapat merungkai kejadian sebenar yang menimpa gadis berkenaan. Dalam hantaran tersebut, dia turut menzahirkan harapan agar mana-mana individu yang mempunyai maklumat mengenai kejadian itu dapat tampil ke hadapan bagi membantu siasatan. Setelah lebih dua bulan berlalu tanpa ada perkembangan tular di media sosial tentang maklumat berkenaan sebelum kejadian mangsa pernah mengadu berasa tidak selesa dan kerap diganggu di tempat latihan industrinya. Mangsa yang baru sahaja memulakan latihan industri di sebuah syarikat di kawasan USJ dikatakan mula menunjukkan perubahan ketara dalam tingkah lakunya sebelum dia ditemui mati. Menurut maklumat daripada keluarga, mangsa pernah mengadu bahawa dia tidak selesa berada di syarikat tersebut kerana terasa sering diperhatikan. Dia menyatakan bahawa setiap gerak gerinya seolah-olah diawasi oleh seseorang membuatkannya takut dan tidak tenteram. Beberapa hari sebelum kejadian, mangsa akhirnya memberitahu ibu bapanya bahawa dia telah diganggu secara seksual oleh seorang pengawal keselamatan di syarikat tempat dia menjalani latihan industri. Ibu bapanya terkejut dengan pengakuan tersebut dan menyarankan agar laporan polis dibuat bagi melindungi keselamatannya. Namun, mangsa ketika itu menolak cadangan tersebut kerana tidak mahu perkara itu diperbesarkan. Dia bimbang laporan itu akan menjejaskan reputasinya sebagai pelajar dan menyebabkan masalah dengan pihak syarikat memandangkan latihan industrinya baru sahaja bermula keluarganya tidak menyangka bahawa aduan tersebut mungkin menjadi petunjuk awal kepada sesuatu yang lebih buruk mereka menyangka keadaan akan kembali seperti biasa apabila latihan industri itu diteruskan namun tidak lama kemudian tragedi mengeri yang tidak dijangka berlaku Keluarga kini berharap pihak berkuasa menyiasat dengan lebih mendalam segala kemungkinan termasuk dakwaan gangguan yang berlaku di tempat latihan industrinya. Mereka mahu keadilan ditegakkan agar kebenaran mengenai apa yang benar-benar terjadi kepada anak mereka dapat diketahui. Bagi keluarga, mereka tidak pasti sama ada gangguan yang dialami semasa latihan industri mempunyai kaitan dengan pembunuhan ini tetapi mereka percaya setiap maklumat yang pernah disuarakan oleh mangsa perlu diambil serius oleh pihak penyiasat. Setiap dakwa terutamanya yang melibatkan unsur gangguan seksual dan tekanan kuasa di tempat kerja tidak boleh dipandang ringan. Pihak penyiasat perlu mengambil serius segala maklumat dan aduan yang telah disampaikan oleh keluarga mangsa dalam kes ini. Siasatan yang telus dan tindakan tegas terhadap pihak yang disyaki perlu dilaksanakan bagi memastikan keadilan ditegakkan buat mangsa serta mencegah kejadian sama daripada terus berulang. Takziah diucapkan kepada keluarga mangsa atas kehilangan insan yang disayangi. Oleh itu sama-sama kita hadiahkan al-fatihah kepada Allahyarham Nur Nadia. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hamba-Nya yang beriman. Sekian.